Bang, ambil dua tengah apa? Tak boleh zoom lah kamera tu. Ha? Mana boleh tak boleh zoom? Ha? Wei, bang, jauh lah bang. Bang, jangan ada kamera ni. Bang, main belakang bang. Tak kira bahan tu hang lagi. Pak Long. Bob, jom bom. Pak Long tak pernah nampak lu. Bob masuk dalam bom. Tak kira kita bom.